ini. Oke guys. Aduh. Oke. Aduh. Tring. Tempong. Panterang. Patah, guys. Ini parah ini. Cek ke sini. Ini parah ini. Ini parah ini. Aduh, kedua. Pelan. Awaliko. Aduh, tama ih. Ah. Acuke. Tama bikin coba di sana. Ala Tony. Ada dia ada kata Tony uji. Eh, gerimis Tony. Mister mengandung hati. Oh my god. Oh yeah, panas. Woo.